Ida bagi dah BYD X dia kosong. Jadi lah ganda BYD X ni. Ni U. So ni U. X kuasa 1. B. X kuasa 2 tambah 1. Buatlah macam tadi. B over DX ni dapat 1. B over DX awak dapat 2. 2. Nah, masuk dalam formula. DY over DX sama dengan V DU. Aku suka tulis. Dia akan automatik hafal lah. Situ. Always start dengan formula. Fizik pun sama. Setiap kali nak buat, start lah dengan formula. Dia akan auto hafal lah. So, V awak X square tambah 1. DU DX awak 1. Payah tulis lah. Cikgu tak tulis lah. Sebab 1. Sama je. U ni U. X kuala 1. DB DX 2X. V square. Ni ha. Ada. Okey. Ini yang awak cari. Dia dah bagi ya DY DX kosong. Ambil ni, masuk dalam ni. Ha, kosong. Okey. Bawah tu boleh potong aje. Tak boleh. Sebab ni ada ni ada ni, ni ada ni kan ni je, ni tak ada, tak boleh potong. Oh. Dia kena ada dan tak samalah. So semua nak potong kena make sure semua ada. Okey, ni darah atas kosong lah. Kosong sama dengan X square tambah 1. Ini kena kembangkan. Okey. Nampak? Ini cikgu buat depan tu. Takut ada orang confused. Cikgu buat depan kan? Single lah kat depan. Tolak 2X. X tolak 1. Haa ni. So ni expand negative 2x square tambah 2x. Sazana okey tak? Selamat setakat ni. Jadi negative x square tambah 2x tambah 1. Ni nak buat macam mana? Factorize je. Haa, kat sini apa? Nak guna apa? Ni. Factorize, factorize. Yelah, guna apa? Kalau kira je tu, factorize je lah. Memo macam, cikgu nak apa ni? Macam apa? Kalkulator, kalkulator. Kena kalkulator. Nampak ya kan? Kalkulator, ha. Kualitik kan? Kualitik kan? Ya ni. Ikan yang kualitik, okey. Okey, nah, dapat berapa? Next. Berapa dah? Berapa dah? Kau berapa lah? Apa ni? Dapat apa? Okay. Dapat tadi, dapat berapa ni? 0.41. Dapat puluhan eh? Puluhan? Tak. Negatif 0.41. Ayat tu? 2.41 ni tu. 2.41. Haa, nanti. Okay. Cikgu memang boleh tekan kondilator je ke or kena guna formula? Okay, sebab sekarang ni kita buat latihan. So awak tekan je lah kalkulator, tak nak membebankan awak. Bila time exam, kena tunjuk lah jalan kerja. Kalau perpuluhan macam ni, kan decimal ni, you need to use formula yang negative B plus minus B square minus 4AC square root over 2A tu. Kalau tak tak. Kalau kena dapat decimal places, kena guna formula tu. Kalau dapat exact number, contoh x equals to 2, x equals to negative 4,
Yang ni awak buat macam ni mudah apa yang ni kan? Ni buat macam ni mudah apa kan? Kenapa? Cikgu. Cikgu yang X kuasa 2 nombor 1 dalam komen kuasa 2 tu kan? Yang tu di mana? Kan? Ni? Sebab ini ni hak ni kat bawah. So bila kat bawah, setiap kali kat bawah, awak kena bawa naik atas. Bila bawa naik atas, awak darat dengan kosong. So jadi kosong lah. Lepas tu hilang. Terima kasih. Cikgu. Ya. Kalau dalam exam kan, yang perpuluhan tu, kalau kita tak nak guna formula apa jadi? Dia tolak markah. Markah dalam kerja. Banyak ke? Markah dalam kerja biasa 2 lah. Banyak. Sekarang macam ni dalam 7 markah. Sebab awak anda kena differentiate lagi kat sini kan. Sini dah banyak lah markah. Nah, markah akhir mesti akan ada 2 atau 1 lah. So kat sini hilang, kat sini 3. So dia wajib guna formula cikgu kalau dapat point? Kalau dapat point kena tunjuk jalan kerja. Lagi-lagi awak batch KSSM. KSSM ni dia leceh sikit. Dia bukan leceh, dia kena awak yang rajin sikit. Aduh, macam tu lah. Cikgu. Dia open air tu kenapa puluhan tu kan? Okey. Terima kasih. Diskriminan dengan formula tu apa beza? Diskriminan tu apa Dazli? Ke yang penyempurnaan punca kuasa 2? Yang tu. Yang tu pun boleh, nak guna tu pun boleh. Nak guna formula pun boleh. Tapi cikgu prefer guna formula lah. Homework! Sebab kan ramai tak hantar, cikgu tahu awak siapa tak hantar. Bila awak tak hantar, awak punya, awak tahu kan awak setiap pada awak ni ada rekod masing-masing? Kita tak tahu? Tak tahu cikgu. Korang ada rekod tau. Korang buka esther.edu.my. Kat situ ada parents login. Parents awak boleh login. Macam mana login cikgu? Guna email dengan password. Biasa dah bagi lah password tu. Tak salah cikgu, password dia semua sama, nanti kena tukar. Password dia antara Esther 123 ataupun 123. Rasa password dia 123 je. 123 je. 123 je, betul? Cikgu habis tu email dia cikgu? Email mak awak ataupun ayah awak. Okay. Nanti ada kat situ, parent login. Mana lah parent login? Hilang. Atas sikit. Nanti parent login. Nanti kan dah email, awak akan tengok awak punya pembuat hantar ke tak hantar ke semua macam tu. Awak boleh tengok lah. Cikgu, saya baru dia masuk. Ni baru second class saya. Oh ya ke? Okey. Saya takut. Tak, kenapa nak takut? Ni dah awak tak masalah. Kalau kantor ya habis cikgu. So korang pernah tak sebab macam cikgu ajar awak ni, cikgu nak beritahu rahsia untuk awak ni. During my teaching lesson akan ada management Esther yang ada dalam ni juga tau. So dia orang yang akan tengok awak punya attendance, datang tak? Contoh Wahida tu yang datang, okay datang. Dia pick lah dekat sistem tu, adalah kedatangan dia. Kalau tak datang, tak adalah attendance dia. Dan biasanya siapa yang tak datang, dia akan dapat call. Siapa yang pernah rasa lah, tak tahu lah awak pernah rasa ke belum ke, biasanya dia akan call. Kenapa tak datang masuk kelas hari ni? Macam tu. Okay? Tak pernah lagi, nasib baik. Al-Fatihah. Okay, Mumut. Untuk MN ni, aku nak minta awak buat dua soalan je. Lepas tu terhantar. Boleh tak?